Bahan-bahan untuk membuat dadih ialah serbuk dadih buah-buahan, akak pilih serbuk dadih strawberry, kemudian susu cair, krim sejat, gula dan juga strawberry untuk hiasan dan rasa yang lebih sedap. Jom kita buat dadih hari ini. Bahan-bahan yang diperlukan ialah serbuk dadih buah-buahan, akak pilih strawberry, gula, susu sejat, iaitu susu cair dan juga buah strawberry. Jom kita mulakan buat. Strawberry tadi, mula-mula kita basuh, kemudian kita potong. Sebahagiannya untuk hiasan, hiasan ada daun sebab akak suka nampak fresh. Dan yang potong-potong kita blend. Jom buat. Kita blend, jangan berhati-hati dengan hancur sangat. Okay, sikit je. Mula-mula kita jelang air. Masukkan air 3 liter di dalam periuk. Kalau tak tahu berapa 3 liter tu, gunakan aja botol minuman ni, 1.5 liter ni penuh-penuh 2 botol. Masukkan kat dalam periuk tadi, okey? Sementara kita tunggu air mendidih, siapkan bekas. Nanti senang, okey? Bila rasa air ni agak panas, kita masukkan gula. Gula 1 cawan, okey? Alright. Kemudian kita masukkan susu cair 1 tin. Kita masukkan strawberry yang kita dah blend tapi tak berapa hancur tadi. Jika nak masukkan strawberry ni, air yang mula-mula tadi jangan sampai 3000 ml, kurangkan sikit lah sebab kita dah blend, ada air ni kan. Kita kacau ya, kacau sampai rata, sampai dia mendidih, okay? Bila dah mendidih, kita padamkan api . Masukkan serbuk daging tadi. Belum-belum. Lepas tu kita kacau sampai rata, okey. Okey, bila dah agak-agak dah tak terlalu panas, kita tuang ke dalam bekas-bekas . Nampak tu ketul-ketul strawberry dia. Okey, bila kesemuanya kita dah masuk di dalam bekas, kita biarkan dulu supaya dia agak-agak keras sedikit. Kemudian barulah kita masukkan ada tak strawberry sebagai hiasan. Okey, bila dah agak keras, kita masukkan ke dalam ni. So, nampak dah digembus sikit. Okey. Masukkan strawberry atas. Okey, dah siap dah dadi kita. So, nanti boleh masukkan dalam freeze dan berhenti sejuk, tersedukkan. Selamat mencuba. Bye-bye.